Perusahaan automobil nasional Stan Berhad Proton menunjukkan pengembangan positif selepas kenderaan utiliti sukan SUV pertama model X70 mendapat sambutan baik sejak dilancarkan Disember lalu. Menurut pengarah urusan DRB Highcom, Datuk Sri Said Faizal Albar, 10% daripada keseluruhan jumlah berkenaan merupakan pasaran kepada pelanggan di Sabah dan Sarawak. Beliau berkata pada sesi media sempena DRB Highcom Media Escapade 2019, setakat ini model X70 yang dilancarkan melalui kerjasama Proton dan Geely Holdings menerima lebih 20,000 tempahan dan 10,000 unit telah diserahkan kepada pelanggan. Selaras dengan itu, operasi model pemasangan tempatan CKD X70 akan dilaksanakan di kilang pengeluaran Proton di Tanjung Malim. Tambah Datuk Seri Faizal, sejumlah RM1.2 bilion pelaburan diperuntukkan bagi meluaskan kilang pengeluaran dan pembangunan itu. Tanjung Malim akan jadikan pusat pengeluaran model baru Proton pada masa hadapan.